Terima kasih Aisyah di Angkasapuri. Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Polis Kota Kinabalu berjaya menyelesaikan 5 kes samun dengan penahanan 4 suspek dalam 2 serbuan berasingan di kawasan Bandaraya Kota Kinabalu pada 24 Mac lalu. Dalam serbuan itu, polis turut menemui barangan hasil samun yang dianggarkan bernilai RM25,000. Ketua Polis Kota Kinabalu ACPM Chandra berkata, dalam serbuan pertama, polis menahan seorang lelaki warga tempatan bersama isterinya yang mengandung 8 bulan di rumah sewa suspek di Sinsuran. Manakala dalam serbuan kedua, seorang lelaki warga asing bersama teman wanitanya ditahan di sebuah bilik hotel di kawasan Bandaraya Kota Kinabalu. Bercakap kepada media di Kota Kinabalu, ACPM Chandra berkata, sasaran suspek adalah golongan wanita berumur 50 tahun ke atas serta individu berseorangan di tempat sunyi. Modus operandi adalah mencekik dan menumbuk mangsa sebelum menyamun. Kes itu disiasat di bawah Seksyen 394 Kanun Keseksaan yang mendatangkan kecederaan semasa samun berkawan tanpa senjata api serta Seksyen 15-1 Kurungan A, Akta Dadah Berbahaya. Beliau perlu bijak berfikir, menilai dan meneliti isu berbangkit selain tidak mudah percaya kabar negatif. Ketua Menteri Dato' Seri Panglima Musa Haji Aman berkata, beliau perlu sentiasa berhati-hati dengan setiap isu yang berbangkit kerana apa yang popular itu tidak semestinya benar. Menurut Datuk Musa, akibat terlalu percaya fakta palsu, banyak negara luar bergolak akibat campur tangan pihak luar. Justeru rakyat, khususnya generasi muda, seharusnya mempunyai patriotisme tinggi, berdikari dan berintegriti demi kesejahteraan negara. Datuk Musa menyatakan demikian dalam ucapannya dalam majlis penutupan program ketahanan nasional bersama pemimpin mahasiswa Universiti Malaysia Sabah UMS di Kampus Intan Sabah Tuaran. Teks ucapan dibacakan Menteri Pelancongan Kebudayaan dan Alam Sekitar Datuk Seri Panglima Masidi Manjun. Lebih 33 peserta menyertai kem 3 hari ini yang antara lain bertujuan membuka minda golongan muda untuk menilai maklumat yang diterima dan membimbing kumpulan sasar agar mempunyai jati diri dan bertanggungjawab terhadap keamanan serta kedaulatan negara. Rakyat harus bersyukur kerana ekonomi negara diurus dengan baik oleh kerajaan di bawah pentadbiran Barisan Nasional BN. Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Dato' Seri Panglima Wilfried Madi Ustaz berkata, ia terbukti menerusi pemberian bantuan rakyat Satu Malaysia BR1M yang memasuki tahun kelima pelaksanaannya. Dato' Madius menyatakan BR1M yang dilaksanakan sejak 2012 turut tambah baik dan dipertingkatkan untuk membantu rakyat berpendapatan rendah di negara ini. Beliau yang juga anggota Parlimen Tuaran berucap demikian ketika merasmikan pelancaran pengagihan BR1M di Dewan Seri Sulaiman Tuaran. Sementara itu, penerima yang ditemui berharap bantuan tersebut akan diteruskan bagi meringankan beban rakyat. Ampa malih kugian hai tangwagas aman tanga no no na pay ka sukup-sukupan kumakan raya na ko daham ana po sa tay bantuan ko ampirin po bantuan ini untuk meringankan beban keluarga saya dan anak-anak saya. Karena saya ini perempatan yang rendah dan itulah saya ucap terima kasih banyak-banyak. Bagi meringankan beban saya dan keluarga saya lah, rasa bersyukur kerana pemberian BRIM ini meringankan beban kami sekeluarga, membantulah juga terima kasih kepada kerajaan. Pengagihan tersebut melibatkan 1,516 penerima BR1M yang tidak mempunyai akaun bank dari kawasan Sulaiman, Kiulu dan Tamparuli. Tiada istilah Sabah perlu diselamatkan dari segi kepimpinan dan pengurusan ekonomi kerana Sabah merupakan satu-satunya negeri yang diiktiraf Ketua Audit Negara sebagai negeri terbaik sistem pengurusan keuangan selama 14 tahun berturut-turut.
Menteri Belia dan Sukan Datuk Taufik Abu Bakar Tingan berkata, usaha pihak tertentu yang cuba menimbulkan pelbagai tumpahan dan seolah-olah berjaya membuka kelemahan pentadbiran negeri adalah sesuatu yang tidak berasas. Perbuatan itu hanya untuk mengelirukan rakyat khususnya di kawasan luar bandar demi mencapai agenda peribadi terutama menjelang pilihan raya. Beliau berkata ketika merasmikan Karnival Belia 2017 di Taman Sawit Balong, Anjuran Persatuan Bela Belia Tawau, Pembela di Tawau. Tegas Datuk Taufik, rakyat perlu menilai dan memperhalusi apa yang diberikan pihak tersebut berbanding bantuan yang telah diberikan kerajaan selama ini. Mengenai majlis itu, Datuk Taufik yang juga ahli Dewan Undangan Negeri APAS berkata program itu memperkasakan belia dalam pelbagai bidang dan membuka ruang kepada golongan tersebut untuk menyatakan keperluan mereka dalam merealisasikan Transformasi Nasional 2050 TN50. Pelbagai pengisian aktiviti disusun pada program dua hari ini, antaranya gerai-gerai jualan dan pameran serta turut diserikan dengan program radio di lokasi stesen Tawau FM. Ahli-ahli Sayapati UMNO Bahagian Semporna perlu terus meningkatkan kerjasama dalam menghadapi pilihan raya umum ke-14 PRU-14. Pemangku Ketua UMNO Bahagian Semporna Datuk Seri Nasir Tun sekarang berkata langkah tersebut bagi memastikan UMNO Semporna bukan sahaja kekal kuat malah terus menyumbang kepada pembangunan Semporna. InsyaAllah ketiga-tiga sayap ini telah pun memulakan gerak kerja mereka sama ada menjelajah ke kampung-kampung ataupun mendekati rakyat ini secara ini berkumpulan. Dan insyaAllah kita rasakan dengan gerak kerja yang telah dilakukan oleh ketiga-tiga sayap ini banyak membantu kepada ini gerak kerja jentera parti di bahagian kita di Semporna ini. Dan kita yakin insyaAllah dengan penerangan penjelasan daripada ketiga-tiga sayap ini, rakyat di Semporna ini sudah menerima dan memahami sebenarnya perjuangan yang kita bawa melalui UMNO dan Barisan Nasional. Beliau ditemui media selepas merasmikan persidangan serentak cawangan wanita pemuda dan puteri UMNO Bahagian Semporna di Dewan Masyarakat Semporna. Datuk Nasir turut mengingatkan anggota parti dan pengundi UMNO supaya tidak terpedaya dengan dakwaan pembangkang kononnya ramai ahli cawangan keluar parti. Sementara itu, Ketua UMNO Bahagian Kelabakan Datuk Seri Panglima Ghafur Saleh meminta ahli UMNO yang bersikap musang berbulu ayam agar keluar parti. Pihaknya telah mengenal pasti beberapa ahlinya yang bersikap sedemikian dan tindakan disiplin akan diambil. Saya sudah katakan tadi yang ahli-ahli kita, ahli-ahli UMNO kita yang mirip-mirip mau pergi ke mana dan kemari, ke sana dan ke sini, kita sudah kenal pasti. Lebih baik mereka berapa ekor ini keluar daripada parti kerana kita tidak mau mereka ini dapat bergaul kepada mereka, kepada kita. Mereka menunjukkan menyokong tapi sebenarnya tidak menyokong. Beliau ditemui selepas merasmikan persidangan cawangan-cawangan UMNO bersama Pergerakan Wanita, Pemuda dan Puteri UMNO Bahagian Kelabakan di Tawau. Kemahiran mengitar semula barangan terbuang atau upcycle merupakan usaha baik dalam memelihara alam sekitar sekaligus dapat menjana pendapatan. Ketua Pengarah Jabatan Pendidikan Kolej Komuniti, Datuk Amir Muhammad Nor berkata, usaha itu juga menggalakkan budaya inovasi dan keusahawanan selain turut memberi kesan positif kepada sektor pelancongan. Menurut Datuk Amir, industri pelancongan merupakan penggerak kedua kepada ekonomi negara. Namun dalam usaha meningkatkan industri berkenaan, kepentingan penjagaan terhadap alam sekitar sering diketepikan. Beliau menyatakan demikian ketika menutup program konservasi marin dan kepimpinan pelancongan hijau di Putatan. Teks ucapannya dibacakan Pengarah Bahagian Maklumat dan Korporat Jabatan Pendidikan Kolej Komuniti, Sairah Abdul Rahim. Mengenai program ini, Datuk Amir berkata ia dapat memupuk semangat kesukarelawanan dan tanggungjawab sosial terhadap persekitaran, khususnya dalam kalangan golongan muda. Ini turut diakui peserta program berkenaan. Program ini kami telah diajar bagaimana untuk menambah nilai bagi barangan-barangan buangan yang kami telah pungut apabila kami melaksanakan program Beach Clean di Tanjung Aru. Kami telah banyak belajar tentang apa itu hidupan marin dan apa itu recycle, upcycle, recycle and downcycle. So dengan program ini saya harap sangat
dapat diteruskan untuk generasi yang akan datang. Perasaan saya gembiralah sebab first time join group join event ni, sebab walaupun tak pandai berenang, dan manfaat dia mungkin lebih cintakan alam sekitar lah begitu. Seramai 43 pelajar Kolej Komuniti Negeri Sabah dan Politeknik Kota Kinabalu terlibat dalam program yang diadakan di Taman Laut Tunku Abdul Rahman Kota Kinabalu dengan usahasama Kementerian Pelancongan dan Kebudayaan Malaysia, MOTEC Sabah, Scuba Junkie Kota Kinabalu, WWF Semporna, Scuba Zoo Kota Kinabalu dan Kementerian Belia dan Sukan Cawangan Putatan. Program Memperkasa Masyarakat Luar Bandar Persatuan Setiausaha Sabah SAS tahun ini menyasarkan kaum ibu dan murid termiskin di luar bandar daerah Nebawan. Penasihat SAS yang juga bekas Presiden Persatuan itu, Rosnaini Haji Tarin berkata, program tersebut mendapat kerjasama dan peruntukan Jabatan Hal Ehwal Wanita Jewa Sabah. Program itu antara lain bertujuan meningkatkan pengetahuan, kemahiran, motivasi dan keyakinan diri wanita luar bandar menghadapi cabaran masa kini. Ia juga platform terbaik untuk ahli SAS dan penjawat awam berkongsi pengetahuan dan pandangan dengan komuniti di pedalaman. Rosnaini memberitahu pemberita RTM di Istana Negeri Kota Kinabalu selepas mengadakan kunjungan hormat terhadap isteri yang di-Pertuan Negeri merangkap penaung SAS, Toh Puan Dr. Hajah Nurlidah Tan Sri RM Jasni. Rosnaini juga berkata pihaknya merancang untuk mengadakan program memampan alam sekitar melibatkan penanaman pokok di dalam dan luar kawasan Istana Negeri dalam kalangan warga Istana. Hadir sama dalam kunjungan ini Presiden SAS Baharu Belinda Birig Binting serta ahli jawatankuasa Persatuan Setiausaha Sabah bagi tahun 2016-2018. Dewan Bandaraya Kota Kinabalu DBKK sentiasa komited dalam usaha mewujudkan bandaraya bebas sampah melalui pelbagai kempen berterusan termasuk tinjauan mesra bersama badan-badan kerajaan serta agensi swasta. Pengerusi pihak berkuasa Pembangunan Tenaga Lestari Malaysia, SEDA, Dato' Yimo Chai berkata, usaha itu penting kerana persekitaran bersih dapat membantu industri pelancongan negeri dalam menarik kedatangan lebih ramai pengunjung. Menurut Dato' Yi, antara isu yang mendapat perhatian ialah pembuangan puntung rokok. We notice that the city itself is already very clean, but what we notice specifically is that a lot of people were throwing the cigarette butts. So perhaps we take the opportunity to remind those smokers that when you do smoke, please be mindful of the need to keep the environment clean. Beliau ditemui media sempena program tinjauan mesra sekitar Jalan Gaya dan Jalan Pantai di Kota Kinabalu. Sementara itu, Mayor Bandaraya Kota Kinabalu, Dato' Yubon Hai yang ditemui memberitahu program tersebut diadakan sebulan sekali di lokasi yang ditentukan. Dalam perkembangan lain, Dato' Yubon mengingatkan pengusaha trek jualan makanan atau food truck agar beroperasi di dua lokasi yang dibenarkan iaitu Pantai Tanjung Aru dan tapak letak kereta kompleks sukan Kota Kinabalu. Pengusaha yang berniaga di kawasan larangan boleh dikenakan kompaun sebanyak RM500. Seramai 70 ketua isi rumah KIR Kampung Tombolidan Pitas menerima sumbangan daripada Persatuan Wartawan Sabah SJA bertujuan membantu penduduk kampung berkenaan yang sering mengalami banjir. Sumbangan berupa keperluan asas antaranya minyak masak, beras, tepung dan kelengkapan sekolah disampaikan oleh Presiden SJA Francis Fahir di Pitas. So ini merupakan CSR kita lah. Setiap tahun kita akan pilih orang-orang yang kurang berkemampuan begitu untuk kita bagi. Dan pada masa yang sama juga kita juga mendapat sumbangan daripada syarikat-syarikat untuk kita agih-agihkan. Sebab kita sendiri bukan mencari keuntungan. So kita dapat sumbangan dan kita agih-agihkan. Seramai 400 penduduk kampung berkenaan seringkali terjejas akibat kesan gelombang banjir yang berlaku sebanyak 3 kali setiap tahun di antara Disember hingga Mac, memandangkan kebanyakan mereka bergantung kepada hasil tanaman padi dan getah.
Sementara itu, Pengerusi Jawatankuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK Kampung Tabolidon, Salomah Kabora berkata, pengagihan sumbangan tersebut amat dihargai khususnya penerimanya yang terdiri dari warga emas dan ibu tunggal. Penduduk kampung kami yang memang amat memerlukan bantuan dari pihak-pihak dari mana-mana persatuan maupun NGO ataupun pihak kerajaan. Tapi hari ini kami bersyukur kepada persatuan wartawan dapat menyumbangkan makanan begini banyak. Selain sumbangan ahli SJA, beberapa syarikat turut menyumbang, antaranya Tung E Enterprise, Pembekal Makmal dan Perubatan Rafi dan Multijuta Enterprise. Seterusnya, kita ikuti peristiwa yang berlaku di Sabah dalam diari hari ini. Pada pukul 8.45 pagi ini akan berlangsung Majlis Perasmian Perhutanan Sedunia di Universiti Malaysia Sabah UMS Kota Kinabalu. Seterusnya pada pukul 10 pagi diadakan pelancaran Kiulu Arca dan Kiulu Tourism Pass di Simpang Masuk ke Kiulu. Manakala 7.30 malam ini, makan malam media dan ejen pelancongan dari Thailand bertempat di Kota Kinabalu. Paparan tadi mengakhiri bahan berita dari Sabah hari ini. Kembali kepada Aisyah di Angkasa Puri. Silakan.